pesanan daripada cicit Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sidina Imam Ja'far As-Siddiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu, yang merupakan suami kepada Sayyidatina Fatimah radhiyallahu taala anha, yang merupakan anak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Imam Ali ni satu orang Imam Ja'far As-Siddiq. Tuan-tuan biasa dengar nama dia. Dia satu orang tawajjuh hati dia. Akhlak dia seperti mana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tangisan kerinduan dia terhadap akhirat, satu perkara yang kebiasaan daripada kehidupan kita, kehidupan dia. Cuma sebab begitu tuan-tuan, dia murid dia ramai. Antara murid yang biasa tuan-tuan kenal, Imam Abu Hanifah, ini murid Ja'far As-Siddiq. Imam Sufyan Ats-Tsauri, ini murid Ja'far As-Siddiq. Cuma saya nak bawa tuan-tuan hari ini pesanan Imam Ja'far As-Siddiq kepada Imam Sufyan Ats-Tsauri. Kata Imam Sufyan, Imam Ja'far As-Siddiq pesan kepada aku beberapa perkara. Kata Imam Ja'far, wahai Sufyan, seandainya kamu merasai ni'mat yang Allah Ta'ala bagi daripada kehidupan kamu dan kamu inginkan ni'mat ini berkekalan dalam kehidupan kamu, banyakkanlah ucapan Alhamdulillah, banyakkan bersyukur kepada Allah. Allah sebut dalam surah Ibrahim, A'udhu billahi minasyaitanirrajim, ayat 7, لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Seandainya, sekiranya kamu syukur kepada aku, kata Allah, aku tambah ni'matkan, aku akan tambahkan ni'matku kepada kamu. Tapi seandainya kamu kufur, kata Allah, Allah tak kata kalau kamu kufur, aku kurangkan ni'mat. Tak. Allah sebut seandainya kamu kufur, ingat, inna azabi la syadid, azab aku pedih, kata Allah Subhanahu wa taala. Kita ramai berlalu nikmat demi nikmat daripada kehidupan kita, kadang-kadang tak sempat kita nak syukur, kita balas pula nikmat yang Allah bagi dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling dahsyat, kita ni'mati dosa-dosa yang kita buat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni sediakan betul kehidupan dunia kita untuk hidup. Di saat para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka menyediakan kehidupan mereka untuk mati. Kita mempersiapkan kehidupan kita betul untuk hidup, dan kita hidup betul. Tapi para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam radhiyallahu anhum ajma'in, mereka ialah manusia-manusia yang hidup, dan mereka mempersiapkan kehidupan mereka untuk mati. Mereka merindui mati lebih daripada kita merindui kehidupan ni, tuan-tuan. Di saat kita rasa takut nak mati, kita rasa tak nak mati, di saat kita rasa ya Allah, banyak lagi benda yang kita tak buat sebelum mati, mereka para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum ajma'in, mereka benar-benar merindui mati. Satu orang datang kepada Husain radhiyallahu taala anhu ketika mana peperangan Karbala. Mereka kata, ya Husain, kami akan pancung kamu, kami akan bunuh kamu, maksudnya. Apa yang Husain kata? Husain tengok dia, Husain kata, kamu nak takutkan aku dengan kematian, sedangkan kematian ialah jalan untuk aku bertemu dengan kekasih-kekasih aku. Tuan-tuan, hari ini kita ingat mati ni pemisah. Demi Allah, memang mati ni pemisah antara kita dan dunia ni. Mati ni pemisah antara kita dan kehidupan ni. Mati pemisah antara kita dan segala ni'mat-ni'mat yang kita rasa ni. Tapi mati ialah jalan antara kita untuk bertemu dengan kekasih-kekasih yang telah pergi jauh meninggalkan kita. Suatu malam ni tuan-tuan, kita duduk ni pun atas satu maksud. Sepatutnya hari Ustaz Farhan, hai tu sahabah, Ustaz Farhan last minute telefon saya tu, kata minta tolong ganti. Saya pun dengar Jumaat malam. Saya dengar Jumaat malam. Saya pun bertenang tadi. Dah pergi surau elok dah kan. Lepas tu saya je nak check Facebook. Lepas tu saya tengok apa pasal nama saya ada keluar ni. Setiap hari saya ada poster aku ni. Astaghfirullah malam ni. Terus tinggal Jumaat pecut tu lambat sikit. Saya minta maaf. Alhamdulillah Duk Serdang Selangor ke Duk Serdang Kedah. Tak jadi cerita lah malam ni tuan-tuan. Tapi ni jodoh Allah gitu. Hantar berjumpa kita malam ni. Tuan-tuan. Suatu Imam Ja'far As-Siddiq pesan yang pertama untuk nikmat tu kekal pada kita, banyakkan ucap